Bismillahirrahmanirrahim. Okey, hari ni segmen pertama anda tanya Wifi jawab. Anda tanya Wifi jawab. Okey, hari ni saya si Abang Long, boleh panggil Long. Long bersama dengan saya Hazmi lah. Panggil Mi lah apa, technician Mi. Technician Mi. Technician Mi mana? Technician di mana tu? Kita di Cawang yang Kota Baru, Wifi Cawang yang Kota Baru. Sebelum kita terus ke segmen kita, kita berkenal dengan Mi. Okey. Mi selama mana dah kerja sebagai technician di Wifi? Saya ni setahun dah kerja di Wifi, jadi macam-macam lah. Ada masalah. Tak ada masalah pun, gapo kita boleh repair lah. Kalau ada ke gapo, kita pun jual laptop kat sini. Mi, kalau kita beli laptop, kita beli laptop. Okey, kita guna tu dalam tempoh 6 bulan ataupun 1 tahun. Okey. Gapo kita perlu buat selepas kita guna tempoh selama 6 bulan atau 1 tahun laptop tu? Kira kita guna 6 bulan atau 1 tahun. Okey, lalu kata tadi tu kita kena pasti lah laptop kita. Kita jangan biar gitu, kita kena tengok performa bateria. Tengok dulu ada laptop tu nampak macam jodoh. Masa beli tu super performa dia tu. Kena tengok. Kita kena tahu, jangan tinggal gitu bila nanti ada wireless masuk ke apa-apa. Bahaya lah. Takut terlalu overheat ke. Jadi kita perlu check juga. Cek dari segi prestasi laptop tu lah. Prestasi laptop tu contohnya lah, seperti ke apa? Contohnya, kalau contoh lah, macam ada slow sikit ke, macam ada wireless tu, kita disarankan kita kena troubleshoot macam format ataupun buah lah wireless tu. Contoh, biasanya macam contoh, macam lu editing Editing. Kalau lu guna laptop tu lebih daripada 6 bulan atau setahun. Okay. Biasanya lu editing yang akan guna software contoh Illustrator, Photoshop, Adobe Premiere Pro. Sebelum ni masa mula beli laptop, kita nak masuk pada software tu, tiga software tu sebentar aja. Tapi dah tempoh lepas ni boleh, dia jadi lambat. Kau pun boleh buat. Jadi lambat. Adakah laptop lu sebelum ni ada upgrade ke? Kalau lu upgrade dah? Kalau lu upgrade dah, mungkin ni sebab adakah lu guna software tu, adakah software original? Kadang-kadang bila lu original? Lu original? Okay, baiklah. Kalau original, okay. Selalunya kita kena guna original. Bila kita download hot bukit ori, kadang-kadang ada masuk wireless. Sebab tu lah laptop tu boleh jadi slow juga lah. Gapa lu kena buat nak pastikan prestasi tu kekal? Okay, lu nak prestasi kekal ni, kemungkinan bila setahun kita tak servis, kemungkinan panah sebab ada aku. Jadi saya sarankan kita kena servis. Macam yang buka laptop tu, kita ke cuci-cuci, kita pun molek pun tembak pisah. Bahaya tak hapun biasanya, biasalah. Okay. Contoh orang guna laptop kan, dia guna kuasa rumah, luar rumah kan. Hapun tu tak boleh nak alir lah. Kenapa bahaya hapun tu dengan laptop tu? Okey, kalau bahaya hapun ni kadang-kadang biarlah kecil pun habuk tu, kita rapuk macam kita macam leket habuk sikit lah ni. Kadang-kadang habuk tu ia macam tutup saluran elektrik kat pok gitu. Tu lah boleh menyebabkan mana pok ke apa. Kadang-kadang habuk ni dia ada air pun lah. Ya, udara kan sejuk eh. Boleh bila habuk banyak kat laptop, jadi pok kita tu boleh kekal lah. Bahaya tu gitu. Bila kekal lah pun pok lah. Okay. Contoh kalau semua laptop tu ada masalah pok kan. Okay. Gapo hok mi sarah ke kepala pengguna sana hok ada laptop dia masalah apa? Masalah sama apa? Ada nak backup ataupun nak beli laptop baru. Kalau macam mi lah, mi sarah ke motherboard ni small laptopnya kita elok ke bagi mi tak perlu lah drop backup pun ada. Satu lagi kos dia tinggi sangat. Lepas tu gak bila kita backup kita soldering, bukan kita tukar baru sebab spare part tu susah nak cari. Bila solder ringgak mula lah. Bila sampai masa dia, ia tak jadi lah. Saluran tu dicabut balik. Ya mungkin ada macam tu kalau masalah box eh. Ya banyak jenis atas box tu. Litar dia kan? Litar dia. Kalau satu litar ni rosak, kalau kita baik litar yang rosak tu. Adakah litar lain akan ada efek sebab tu?
Oh, yang kaya ada efek juga. Sebab soda ni panas. Kadang-kadang kita jumpa nak uap. Kadang-kadang boleh efek juga. Tepat lain. Jadi bahaya lah. Bila kita nak cegah laptop tu, elok ke kita, kalau macam elok ke kita ngecah lama lah. Bila selalunya guna laptop ni sama, bila guna malam-malam tidur, lepas tu pasal ngecah sama, bahaya lah, overheat lah. Waktu tu overheat, kepanasan lah. Pasal habuk ni, kalau boleh cuci-cuci sama, walaupun tak pandang pedal ni pun, at least cuci lah sekarang. Elok ke guna laptop tempat berabuk? Maksudnya Tempat berabuk tu, contoh biasanya kalau servis laptop ni, Mi sarankan berapa bulan sekali? Kita sarankan kalau boleh, 6 bulan sekali untuk bergerak lah. Untuk buka dalam, kalau macam sehari tu, sebulan sekali tu boleh kita cuci gitu lah, jangan bagi habuk tu lekat sana. Tak pasal lube-lube tu. Jadi kena juga sebulan sekali. Okey, pasal habuk tu. Persekitar kita banyak habuk. Tapi kita boleh minimaskan, katakan. Kata rendah ke kepada kalian, habuk tu masuk banyak ke laptop itu. Ya ada tak laptop ni patah lari tempat untuk guna laptop tu? Patah lari lah macam ada lah tempat. Boleh mi kongsi dengan ni? Okay, kata. Tempat-tempatnya patah lari ni macam habuk tadi ke? Habuk tadi tu boleh kita letak tak pasal lapar lah macam kuasa ada ekor, jangan kuasa panas sangat lah. Lepas tu, apa lagi? Ada orang kata lah ni. Laptop ni elok guna contoh atas pilek, atas bata, atas tisu. Lepas tu, tiga tu. Sebab apa patah lagi untuk tempat guna tempat ni? Waktu sebab, habur lah. Bila kita letak atas tisu atau kain, habur tu tak boleh keluar lah. Tiga, boleh menyebabkan mana buat lah benda ni. Jadi elok ke guna atas tile. Betul kau kata, jangan guna atas tisu. Sepanjang minyak tak tisu, ada tak customer temari yang kita guna atas tisu? Ada tak? Setakat ni tak ada lagi tapi Tapi ada yang baca retika, elok ke guna atas tisu? Atas tisu. Dabu mini ke tak? Tapi bagi mi, dabu mini ke tak? Bagi mi ada macam ada kaitan juga sebab ke tisu ke dia jenis. Kurek kan? Betul lah artikel lu macam tu. Tapi maybe maksud ia kain tu. Okay. Rasanya kita boleh buka soalan ke Adia. Ada tanya, okay. Ada orang tanya, boleh tanya sebagai soalan. Lu akan tanya ke technician kita. Technician di Wifi. Satu tahun, banyak pengalaman. Banyak setiap hari mengadap masalah dihadapi oleh customer. Okay. Ada nak tanya soalan, boleh tanya soalan. Aiman, kenapa hard disk tukar ke SSD laptop tetap jadi slow? Eventus dah 8GB RAM ke ada kena mengena dengan processor atau something sesuatu? Ya gini, SSD ni benarnya dia untuk loading lah benda tu. Dia macam ada sabit juga lah dengan processor, walaupun contoh laptop kita laptop lama, hot support macam Windows lama, kita nak update SSD. Benda tu jadi, cumanya untuk nak guna software macam bergerak-bergerak, dia just mampu untuk loading je lah. Untuk nak guna susah-susah tu tak boleh lah maksudnya. So Mi sarankan kalau nak beli laptop, kena tengok processor tu penting lah. Kalau contoh upgrade RAM besar-besar pun tak jadi juga kalau benda tu jadinya paling slow. Kalau kita upgrade SSD dengan RAM, kalau kepala tu, processor tu processor lama. Ya ke, kau memang kita tukar SSD dengan RAM kan? Ya laju, tapi tidak selalu yang kita nak kan? Tak selaju, jadi benda tu boleh guna ada 2 batu gitu. Patutnya nak 10 batu, 1 batu kan? So penting lah, kalau nak beli laptop mana-mana. Fokus utama tengok processor dulu. Tengok processor dulu. Kita pun bukan pakai upgrade, kadang-kadang kita saran kat customer untuk macam ni setakat ni yang boleh. Kadang-kadang kita nak save upgrade kalau lama ni. Kita mungkin kita takut tak berbaloi dengan hardware tu.
So sebabnya processor tak boleh upgrade eh? Oh, processor tak boleh upgrade kalau laptop ni. Hardy dengan SSD boleh upgrade bila ada bajet pun. Oh, RAM pun boleh upgrade. Ya jadi semua berkemampuan yang ini tak satu batu. Takut tak seingin kita ni. Takut, mari pula, tak puas hati. Kata boleh laju gini ke. Okey. Jadi kena ambil tahulah benda tu. Okey, Nurul Amalia tanya. Spek minimum untuk Photoshop. Spek minimum untuk Photoshop ni contohlah. Photoshop boleh, Photoshop 2 pun boleh. Kalau guna SSD, asalkan RAM tu 4GB. Kalau nak laju boleh guna SSD. Cuma yang 4GB dengan Photoshop 2 Cerape tu boleh dah guna Photoshop untuk SSD. Kalau macam CC tu boleh ambil i3 ke atas lah, i3, i5. Okey, boleh ni cerita lagi. Okay. Spek minimum untuk orang ambil Photoshop. Orang guna editing untuk Photoshop dengan Illustrator. Untuk spek untuk berat-berat apa untuk kan? Spek minimal. Minimal biasa-biasa lah. Okay. Lepas untuk dia main, mungkin dia low budget. Dia kata, saya contoh dia ada takkan dia budget ya. Okey, berapa misalkan kau dia spek minimal untuk dia? Minimal untuk dia ni misalnya kita boleh dah ambil kau tu luar, tapi ingat jerapai ke atas lah untuk buat Photoshop and Illustrator. Tapi kalau macam ada budget lebih, ambil i3 lah. i3 okey dah, berbaloi dah. Berbaloi lah untuk okay. PS. Kalau guna untuk Illustrator dan Photoshop, wajib ke dia untuk upgrade SSD dengan RAM? Kita sarankan wajib lah sebabnya lagi sedap kalau guna SSD dan buat kerja pun tak penting. Upgrade SSD dulu ke RAM? Boleh ambil SSD dulu lah. Kalau RAM 4GB dah okey. RAM 4GB dah okey. Okey. Muhammad Zuhemi. Okey, ini mungkin soalan payah sikit. Okey. Gapo beza antara 32 bit dengan 64 bit? Okay. Jenis laptop kan ni kan? Jenis laptop. Okay. Jadi dia tanya untuk 32 bit dengan 64 bit. Jadi sini mi kata 32 bit ni dia macam ada terhak sikit. Dia boleh baca RAM 4GB lah. Walaupun laptop tu laptop baru, bila kita buat masa 32 bit, dia tetap baca 32 bit. Jadi maksudnya untuk kalau 32 bit ni laptop lama. Laptop lama. Kalau tapi kita boleh install benda tu kat laptop baru. Boleh install 64 bit. Contohnya laptop baru kita nak install 32 bit. Boleh. Boleh. Tak salah. Tapi contoh ada RAM 8 bit. Tapi dia boleh baca 4 bit. Jadi rugi. Tak berbaloi. Tak berbaloi 32 bit ni. Boleh guna 64 bit lah. 64 bit ni ya lebih pada 4GB jadi 12 GB pun yeah. Dah. Kiranya 64GB ni Muhammad Simon kena guna laptop. 64GB ni untuk semua. Kalau tengok 32GB kan setengah game tak boleh main, setengah software tak boleh guna. Macam software urat-urat. 32GB ni teknologi teknologi lama. Jadi 32GB ni kadang-kadang kalau macam orang nak duduk bajet untuk laptop lama, boleh lah pakai 32GB. Kalau 32GB tak boleh upgrade 64GB kan? Boleh. Tapi kena tengok atas laptop juga. Kalau laptop lama hangat, tak boleh lah. Tapi still boleh buat assignment lah. Jadi 64GB ni lagi baik lah untuk laptop baru. Gapa kelebihan antara 64GB dengan 32GB? Dia macam gini, kalau 64GB ni dia kelebihannya macam dia kata RAM yang besar ke atas. Dia pun laptop dia pun baru, dia pun macam boleh guna banyak software. Sebab 64GB ni dia support software 32GB. Tapi software 32GB dia tak support 64GB. Dia ada limit kan? Dia ada limit 32GB. Okey. Okey. 128GB. Ada kau 128GB? 128GB itu ya 128GB ni sebenarnya dia tak ada untuk video, tapi kak untuk grafik kak dia ada. Grafik kak saja. Dia tak ada pernah yang bit ni. Kala. Kau minat tegas sikit pasal bit ni. Pasal bit ni kau fikir barang pun tak perlu, tapi setakat Windows. Setakat Windows tahu je. Setakat Windows tahu. Kalau 128GB tu macam kalau pernah kena dengan grafik kak yang ada 128GB, 256GB. Dia macam lagi advance lah benda tu. Okey, Titi Syamila tanya. Macam bandwidth tu. Spek apa sesuai untuk kegunaan universiti? Kosain. Kosain ni ya macam nak kata guna toket dok sangat eh. Ya lebih pada assignment. Jadi ni saja ambil i3 ke atas lah. Contohnya ambil i3 cepat ke atas. Jadi kalau ada SSD lagi baik. Lagi kita walaupun buat assignment pun kita tak sakit kepala. Jadi laptop loading pun cepat. Contohnya setengah orang lain ni kan dia guna Zoom, dia guna Adobe Reader ke apa Word, dia nak cepat eh. Jadi ni saja i3 ke atas lah boleh. Okey, ni soalan daripada Lun dia kan. Okey, ingat kata Lun. Laptop ni ada bateri eh? Laptop ada. Kalau tak ada bateri tu panggil laptop eh. Bayar CPU. Betul tak? Okey. Okey. Bateri ni
lama okay, gagal dari spek penjaga bateri itu lah. Betul, betul, betul. Sebab bateri kalau boleh kita nak bertahan 30 minit ke atas kan? Okay? Betul. Okey. Kalau kita beli laptop, okey. Yeah. Apa kita kena apa kata patah lari ataupun nasihat mi untuk memastikan kesihatan bateri. Kesihatan bateri tu boleh kekal apa? Oh, boleh kekal. Mungkin inilah bagian ni. Benda ni penting tau, bateri ni. Bila beli laptop ni, boleh jaga lah untuk bateri. Takut tak guna lama. Nak buat assignment tu apa cepat mampu. Jadi, misal benda ni jagalah. Overcharge contohnya guna masa main masa main game ke apa ke kalau boleh elok okay lah masa buat kerja tak apa dia tak guna power banyak lepas tu kak jangan bila nak tidur kita secah laptop kita jadi penuh lah bateri tu penuh-penuh hormon tak boleh lah dia jadi sekolah lama boleh bunuh lah bateri tu jadi misalnya ke jangan overcharge lah overnight tu macam depo juga overcharge ni contohnya bila, penuh pun kita cah lagi jangan bila 100 cabut lah. Bila satu. Sebab itu. Jangan tengok macam itu. Yang akan efek untuk bateri dengan buat pun tu. Betul. Dua-dua akan efek. Terima kasih Pak Mano join segmen pertama anda tanya Wifi jawab. Okey. InsyaAllah Pak Mano kata tak bersama dengan live kita ini. Kita akan ambil video ni. Kita akan edit. Lepas tu kita akan masuk di YouTube channel. Dua YouTube channel. Si Abang Lo dengan Wifi. Dan di Facebook pun kita akan masuk juga. Ada konten di YouTube Wifi. Wifi laptop tu. Wifi laptop kita nak bagi hadiah RM1000. Gana nak join konten tu kena follow sama Facebook Wifi Klate. Okey. Rasanya setakat itu. Terima kasih ni. Okey. Kerana sanggup bersama dengan segmen pertama anda tanya Wifi jawab. Okey. Okey. Lu sudahi dengan Assalamualaikum.